orang sebaga tu lah. Abdi ni ada orang sebaga tinggi-tinggi dia di situ. Sungai buah tu lah. Nama Musa tu lah. Situ banyak tomang, tapi tahu tak aje yang kena je. Tahu lah, suka pakai isi. Sakarok ni. Kena? Oh, lambat. Oh, balah doh. Balah, member balah doh. Oh, lambat ni. Member balah tu. Kita lambat. Kita dah tengah buat lepas dah. Pakai masuk. Ini tak nak tinggi lah. Tahu tak aje boleh lagi dengan bulu ni. Pak tepi ikut. Kita dah bawa kamera. Aduh. Urus air pak ni tu. Lu. Dia gambar. Wah, tu dia. Try akhirnya. Baling belakang ni. Kadang ada belakang ni. Halo, besarnya ikan. Oh, besar ikan. Halo. Huh? Satu je. Adi lah. Aduh. Punyalah cari. Pasal ni je. Nak ni. Hah? Ambul. Hai. Ada lah. Senang je. Sakit tu. Lepas tu, cocok. Sebab besi yang cocok ni. Sakit sini je dia ni. Nak remang. Petang tu nak remang. Gila ni, ni main gue ke main kau ni? Jahat tak ni. Nama tu ni. Tak tahu lah, pes ni tu. Arah je. Satu dah. Ada tepi. Ayuh nak boleh baby sini. Cari-cari mana. Habis pelik kat kalau tengok orang okay, boleh besar-besar tu. Tak tahu. Ada boleh. Main mari sama ada orang okay, bawa besar. Tahu je pakar ke beliau. Oh. Kena teru. Oh. Kasar. Masuk mi. Masih ambil, masih ambil. 30. Oh, ni kasar, ni kasar. Oh. Oh. Sekali eh. Nggak tegu. Jadi. Usah ada lagi. Tak timbul. Tukar mata. Oh. Oh. Tu dia. Lekau. Sok. Mantap. Mantap. Bakam. Oish, layang. Hitam makin hitam lah hari ni. Eh, lawa colour. Apa? Besar. Apa? Keluang. Solid dah tu.
Ya. Yeah. Okay, tu grip. Terbaik. Allah. Jing. Allah ji. Tak. Aduh. Ada telur ni. Ada telur. Ha? Tak tengok hari ni yang hitam makin hitam. Sorry gang, tak ada kamera. Tak padu. Tu tengok on solid hukau. Kala pula wah. Padu. Klon. Kali aku ni ori. Kup. Allah ikan ni. Apa ni? Lepo ni. Lepo ikan ni. Bulu member. Wah, lepo pula. Apa lah. Jaga kakak 2 kilo. Okay. Good boy. Okay. Jadi 60 cm block. Tak teke. Okey, ingat ni buat ah. Apa tak ingat lah ke. Okey. Strap aku kamera lagi. Aduh, sorry. Tak ingat nak ke. Boleh lah. Terbaik. Ada lagi ni. Boleh balik lagi tak? Haji ni okay, tak boleh lagi. Tak boleh. Memang tengah haji boleh balik kita ni. Ya, ambil gambar. Last. Ambil gambar. Tak pun tak jadi sini, Jing. Okay, release. Seperti ni tu lah. Okay, bye. Kena dah? Oh, suria. Itu dia. Jing, mana ni Jing? Sabu. Oh, Syebu. Syebu sudah kena. Aduh, tak ada tak akal. Minu. Popo. Pencil. Mana ni? Pagi-pagi naik. Sini sekali. Ikan sendiri tak ada ikan orang lah. Patut kena ambil bekak je. Jamuh-jamuh tak peda. Ada niat ke apa tu? Tak ada pakai apa-apa lah tu. Cebu. Kasut kot. 2 kali dah ambil. Mula tak kena. Saya ni lah. Monyong. Aduh. Masih tak tukar mata. Payah dah kalau nak jumpa nyendera saya ni. Nak boleh saya ni banyak-banyak gini payah. Dia ada, tapi payuh situ. Orang ramai dah kat sini lah. Sini orang jarang. Ini kat peni tu. Kat peni lagi? Oh tu. Dia lari. Dia ambil napas. Lagi kan ni pula pergi ni baik. Habis dah sakit mulut ke esok ladak dah. Oh tu. Tunggu lagi. Oh Jing. Ha. Oh, baik tu. Tu. Oh, so tengok. Oh, nampak. Oh, sang. Okay. Hai, oh. Okay. Jom. 20 cm. Pilih. Fish. Jim sikit. Jim. Ambil bekal. Dia macam ni, Jim. Ambil lah. Bukan. Pasal. Bukan. Alright. Thank you. Good fight, good game. Padu. Eh doh. Wei ba be. Mai kan be? Tak anda itu be. Ah, what the? Layanlah. Kau pergi ke be? Aduh, teh be hari ni tak boleh strike langsung ni. Aduh. Oh, teh ni be. Ajah be. Lajang abe apa doh ini. Mana kena? Eh. Dia makan balas. Oh, besar bah. So. Oh.
Woi, tak kena. Woi, mai gua kena pula. Mai gua kena, aku tak kena, mai gua kena. Oh, besar gua lalu, tengok. Tenang. Oh, baik, oh. Pasal tu, lawa. Mana kasar? Drek. Makin hitam, kasar dia, weh. Sabar tu, relax tu. Drek, buka sikit, drek. Aku tak kena, aku tahu. Oh, tali debar sama aku. Let go. Oh, ganah bawah. Ada lagi. Ada lagi, Bik. Rakam. Ada gerik. Oh, tinggi sangat sini. Rumah dia jangan kena tali. Oh, tak boleh, tak buka mulut. Naik, oh. Kapak dah tu. Oh, lalu. Alhamdulillah. Kamarul, come back. Weh, ku, kau mampu. Kamaro is come back now. Sikit lagi, you know. Oh, lawa. Oh, padu, geng. Tak water, geng. Ni, Padu. Ni sorry pun. Yang nyambah aku tak kena. Mai aku kena pula. Ni gambar. Aduh, banyak hari ni. Boleh so dari duduk. Aduh, boleh. Ada besar dari duduk. 1, 2, 3. Sekejap. Sampai. Tak kena belaka pula. Mai gogok kena. Ya. Jin, jangan tinggi sangat. Jangan panggil sangat. Ikat tak naik lagi. Akhirnya member strike. Sekejap kita tengok. Oh, ini yang kita tunggu. Jin lah, Jin. Jin sikit tu, Jin. Tak kena pun. Kena eh. Pohu. Tak kumpah dah. Kena ni. Kalau masuk kolam. Tak kira. Baiklah, Haji naik kita tak? Boleh kalau kena 20 kilo pun. Ni gambar kali je. Oh, sini. Ha? Ni kita tunggu. Haji nak strike eh. Tapi fahu. Oh, kena bad dah. Ikan kau. Oh, ikan. Tak kumpah dah. Okey, assalamualaikum guys. Okey, itu saja video untuk hari ini. Rasak teruk lah, tapi maaf ada yang tak. Oh, untuk member. Member hanya. Dia kata dia hanya. Tapi semua hari ini, semua strike lah. Alhamdulillah. Terus capek. Nanti subscribe dia. Memang gasak gila ini. Okey, itu saja. Okey, assalamualaikum.